Kita review nih kereta yang esok akan keluar. Hari ini buat final check up finishing. Sebuah lagi Perorua Myvi ST2 yang akan delivery esok. Pemilihan warna putih. Putih lagi putih. Macam mana? Putih lagi putih tengok sebelah. Ni putih. Sebelah sana pun putih. Putih-putihnya tak tak sama. Ni putih terang. Putih lagi putih. Ini putih. Ini driver ya, driver. Buka engine lah. Engine. Ini nanti buka kan. Dia punya seat pakai balik. Body part pakai balik. Bateri gajah baru. Thank you.
depan ini nak patah, Bang. Nak patah, eh. Ini ada penambahan buat bodi tu, Bang. Nak kena tukar panel frame. Saya tukar kiri kanan saja.
ori ya, ada grill atau apa. Ini yang tak, ini original. Nanti saya bagi video yang tak original. Oke, bumper yang ini, bumper yang ini bumper lokal. Dia tak ada grill. Eh, bumper ni tak ada grill. Tas. Berarti kau tu. Yang lama punya pun dah pernah repair, pecah nampak dulu, pecah. Kita tukar seperti lain lah. Bang, spray body kalau pakai yang pecah-pecah macam ni tak insem bang, tak insem. Saya ganti yang lain nanti ya. Assalamualaikum bang. Engine bay, engine bay ikut warna body putih juga, putih juga. Engine bay putih. Sekarang ni tengah nak bancuh clear, bancuh clear. Ha tu. Aku pakai ini. Okey.
Assalamualaikum bang, selamat petang-petang. Ini abang punya kereta. Ha? Apa? Hari ini enjin B dah siap spray. Semalam sampai ke petang layan enjin B. Hari ini dah siap spray dah, siap buka dah tip dia. Maka biarkan dulu lagi sehari dua bagi dia betul-betul kering, baru kita buat pemasangan. Okey, dia dulu sikit. Okey. Lihat tu, lihat tu, lihat tu. Ha. Rangka dah siap spray eh. Rangka dah siap spray. Jadi di belanjanya lah video ni. Untuk. Ha, rasanya dah terbam dah tu. Untuk apa? Untuk minta payment bang. Payment, duit cat. Ha, nanti saya bagi bill bang. Okey bang. Settle. Thank you.
Assalamualaikum bang. Kau punya kereta ni bang, kau ada apa-apa lagi nak tambah ke bang? Ada apa-apa lagi tak penambahan kau nak tambah? Sebelum aku naik enjin, maksudnya contoh bar sini kau nak pasang tak bang? Bar kasko, bar kasko nak tambah. Bar kasko Jepet kau nak tambah, maklum maklum. Batu dia tersorok dalam sak. Bar yang jenis tak mengganggu punya. Kalau nak tambah maklum lah. Dalamnya kosong lagi, kosong lagi. Waring-waring semua dah naik lah. Thank you.
I got nightmares in my head, I fear the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, feeling like and silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Oh, some can't stay. Oke, ini kereta sudah mau keluar nih besok. Besok dah mau keluar nih. Apa? Okay, ni kita review model keyless. Nak hujan. Assalamualaikum bang. Ini keretanya, kereta bang ni. Hari ni saya basuh-basuh, abang besok nak datang ambil kan. SE2 lagi sebiji, warna putih. SE2 warna putih. SE2 warna putih, keluar lagi sebiji. Siap. Luaran kekal, owner asal pakai SE2. Dia ada convert body part, pintu komplit tukar. Pak cerminnya hitam. Lampu baru, smoke, spot light baru, bumper ni baru, emblem baru, pintu komplit, tukar, back mirror auto flip, keyless button. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature. Masuk, interior full masuk kecuali seat saja, asal keluaran my ID. Boleh bawa pergi sebelah ni, nak hujan. Keluaran my ID. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck. Can't stop, unplug. Feeling overwhelmed. I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis. If I keep moping, I got nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end.
sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Main di SK2 yang akan jadi beli besok yang akan
akan deliver esok. Pemilihan warna putih, putih lagi putih. Macam mana? Putih lagi putih. Ni putih, sebelah sana pun putih. Putihnya tak tak sama, ni putih terang. Putih lagi putih, ini putih. Ni putih lagi putih. Ini putih lagi putih. Ini putih. Ha, tengok. Putih. Tapi tak sama dengan dia. Dia putih lagi putih. Putih lagi putih dia. Ha. Swilling diganti. Interior full basso. Interior full basso. Seat sahaja pakai asal. Memandangkan condition seatnya masih elok, owner kekal pakai seat asal. Player Android. Interior full model keyless. Hitam cream, handle chrome. Myvi SE Rover. Original part yang bahagian luar ni asal kereta. Lampu saja ditukar baru, port light lampu baru. Pintu komplit tukar yang Japan. Cermin original dia hitam, hadapan hijau. Karpet-karpet lantai, karpet kecil semua basuh. Side skirt pun baru, ha, part belakang semua asal kereta kan, cat body, buat cat body. Kereta Myvi, bengkel EM garage. Hari tu warna silver nak biru, ini warna putih lagi putih. Ini putih, dia lagi putih. Owner nak macam tu. Okay, kalau ada yang berminat nak buat sama macam ni, boleh maklum. Kereta kena model sama lah. Kalau nak kutip-kutip barang SE2 sekarang ni, payahlah. Barang SE2 nanti ini ada, itu tak ada, itu ada, ini tak ada. Kereta ni pun lampu pun pakai lokal. Luas, jenuh nak fitting. Jenuh nak fitting lampu lokal. Bumper asyik baik lah ori ni. Spotlight ori. Emblem dia ori. Towing cap dia ori. Part depan baru lah. Bonnet tukar lain. Bumper, rubber fog lamp, fog lamp, emblem. Lampu depan spotlight ori. Lampu depan saja lokal. Pintu komplit yang Japan Paso. Hari ni finishing. Esok owner nak datang ambil. Owner dah buat full payment. Okey. Dia punya tu jadi tak? Eh, brake dia. Nak brake? Okey, ngam. Lampu signal reverse semua ada. Signal sini. Okey, reverse. Reverse dia ada tak? Okey, jadi mantap. Alright. Ni bang, keretanya kau dah siap kan bang? Ada lebih kurang minta halal, minta halal. Ada lebih kurang minta halal lah.
Janji owner bulan 12 siap. Janji bulan 12 siap. Alhamdulillah dapat siap. Mengikut dapat siap mengikut waktu yang dijadualkan. Tayar dah kiri. Ini sekarang lap-lap bahagian dalam. Besok owner dah boleh ambil. Itu saja, terima kasih. Nanti ada kereta lain yang dah siap, kita review lagi. Okey, hari ini kereta ni keluar. SE2 warna putih, SE2 warna putih. Ini projek dah siap, dalam projek tengah buat. Sedang diajar pemandu untuk membawa kereta. Anak buatkan kereta untuk ayahnya tu, nampak? Ini baru betul. Okey bang, eh. Terima kasih bang, eh. Jumpa lagi. SE2 dah siap. Owner collect kereta. Okey, cik. Okey, geng. Korang tahu tak? Maybe model ni kan? Buruk-buruk macam ni kan? Buruk-buruk macam ni. Dia boleh handsome tau. Dia boleh handsome. Handsome jadi macam ni. Kan beza tu. Ni depan kan, ni belakang dia. Kan beza tu.